Pengasasan Kesultanan Melayu Melaka. Melaka adalah asas pembinaan bangsa dan negara Malaysia. Bagaimana Melaka diasaskan? Siapakah tokoh yang berjaya menjadikan Melaka sebuah pelabuhan perdagangan terpenting? Siapakah tokoh yang memulakan Kesultanan Melayu Melaka? Bagaimana Melaka bandar raya bersejarah mendapat nama? Tom Perez dalam bukunya Summa Oriental menyatakan Melaka dibuka pada tahun 1400 oleh Parameswara. Para sejarawan juga bersetuju pengasas Melaka adalah Parameswara. Menurut Wang Gungwu dalam artikelnya bertajuk The First Three Rulers of Melaka, Melaka diasaskan oleh Parameswara sekitar tahun 1390. O.W. Walters dalam bukunya yang bertajuk The Fall of Sriwijaya in Malay History menyatakan Parameswara mula membentuk kerajaan Melaka pada tahun 1399 hingga 1400. Pelbagai cabaran diharungi Parameswara sebelum ke Melaka. Namun semua cabaran dapat diatasi dengan tabah. Siapakah Parameswara dan apakah kaitan beliau dengan negeri Melaka? Hujung kurun ke-14, Palembang adalah sebuah kerajaan yang terletak di timur Sumatera. Palembang pernah menjadi pusat kerajaan Sriwijaya. Selepas kejatuhan kerajaan Melayu Sriwijaya, muncul pula kerajaan Majapahit dan berjaya menguasai kawasan Sriwijaya termasuk Palembang. Justru, Palembang menjadi negeri di bawah kekuasaan Majapahit. Penguasaan Majapahit ditentang oleh Raja Palembang dan putranya Parameswara. Kerajaan Majapahit pula berpecah setelah pentadbirannya menjadi kucar kacir. Keadaan ini merupakan suatu peluang terbaik untuk Parameswara membebaskan Palembang. Demi mengembalikan kedaulatan bangsa dan negaranya, Parameswara berusaha membebaskan Palembang daripada cengkaman Kerajaan Majapahit. Walau bagaimanapun, rancangan tersebut diketahui oleh Raja Majapahit. Raja Majapahit sangat marah atas tindakan berani Parameswara itu. Raja Majapahit bertindak menyerang Palembang. Tuanku, Raja Palembang dan putranya Parameswara sedang mengumpulkan orang untuk membebaskan Palembang daripada penguasaan Majapahit. Apa? Raja Palembang hendak memberontak? Palembang adalah hak Majapahit sekarang. Berani sungguh mereka menentang Majapahit. Kalau benar begitu, arahkan tentera kita menyerang Palembang. Baik, tuanku. Wahai pengikut beta, nampaknya kita tidak berupaya membebaskan bumi Palembang. Angkatan tentera Majapahit terlalu kuat. Beta membuat keputusan untuk berundur ke Temasek. Baiklah, tuanku. Kami akan bersiap untuk mengiringi tuanku. Parameswara bersama pembesar dan pengikut-pengikutnya menyelamatkan diri daripada buruan orang-orang Majapahit. Selepas menghalungi pelbagai rintangan, mereka mengharungi Laut Jawa.
Parameswara akhirnya sampai ke Temasek yang pernah menjadi kawasan naungannya. Ketibaan Parameswara dan pengikut-pengikutnya di Temasek disambut baik oleh pemerintah Pulau Temasek, yaitu Temagi. Mereka berasa selamat di situ. Temasek berada di bawah naungan Siam. Parameswara dapat melihat potensi yang dimiliki Temasek untuk berkembang maju. Parameswara berhasrat untuk memiliki Temasek. Wawasan beliau untuk menjadikan sebuah kerajaan berdasarkan kedudukan Temasek yang strategik. Parameswara berusaha menuntut hak pertuanannya untuk menjadi pemerintah Temasek kerana Temasek pernah menjadi naungannya. Parameswara menjadi raja di Temasek setelah membunuh Temagi. Temasek berada dalam genggaman Parameswara. Semangat gigih tabah menghadapi cabaran dan kerjasama yang diberikan oleh pengikut beliau, terutama orang laut, menyebabkan Temasek menjadi maju. Beliau cuba sedaya upaya mengembalikan semula zaman kegemilangan kerajaan Melayu Sriwijaya. Pembunuhan Temagi dan kemajuan Temasek tidak disenangi Siam. Kerajaan Siam ingin menuntut bela. Manakala Majapahit pula cuba menguasai dan menakluk Temasek. Parameswara berpendapat mereka tidak mungkin dapat terus menetap di bumi Temasek. Siam dan Majapahit menjadi ancaman dan pasti akan menyerang mereka. Demi mengelakkan serangan daripada Siam dan Majapahit serta atas undangan orang laut untuk menjadi pemimpin mereka, Parameswara dan pengikutnya meninggalkan Temasek dan menuju ke Mua. Selepas beberapa lama tinggal di Mua, Parameswara berasa masih belum selamat untuk membentuk sebuah kerajaan. Beliau bersama pengikutnya meneruskan perjalanan melalui Sening Ujung dan Bertam menuju ke utara. Mereka tiba di sebuah perkampungan kecil nelayan. Penduduknya terdiri daripada orang Melayu, orang laut dan orang asli. Parameswara berpendapat bahawa tempat berkenaan amat strategik. Kedudukannya berhampiran dengan laut menjadi tempat laluan kapal dagangan. Dari pantai dan muara sungai, kelihatan kapal dagang berulang-alik. Muara sungainya terlindung daripada tiupan angin monsun. Ini membolehkan kapal berlabuh dengan selamat dan tiupan angin monsun tidak mengganggu aktiviti perdagangan di pelabuhan. Bentuk muka bumi yang berbukit bukau boleh dijadikan panduan oleh pelayar dan memudahkan pembesar memerhatikan keselamatan di Selat Melaka. Pokok bakau dan api-api boleh dijadikan benteng pertahanan dan pelindung semula jadi. Bekalan makanan dan air bersih juga mudah diperolehi. Pengikut Parameswara mencarangkan supaya mereka menetap di situ. Mereka berjanji untuk memberi taat setia kepada Parameswara. Mereka yakin tempat tersebut berpotensi untuk maju. Menurut buku sejarah Melayu, nama Melaka diperolehi sempena nama pokok Melaka, tempat Parameswara berehat ketika melihat peristiwa seekor pelanduk menendang anjing perburuannya. Pada pandangan Patik, tuanku kelihatan letih. Patik cadangkan kita berehat di bawah pokok besar di tepi sungai sana. Baiklah, kita berehat sebentar. Silakan tuanku. Ketika Parameswara berehat di bawah pokok Melaka, beliau melihat satu peristiwa yang menakjubkan. Lihat, pelanduk itu menendang anjing pemburuan beta yang jauh lebih besar dan lebih gagah. Sungguh luar biasa kejadian ini. Tidak pernah beta lihat seekor pelanduk kecil begitu berani mengalahkan anjing perburuan. Kejadian ini menghairankan beliau dan memberi petanda bahawa tempat ini sesuai untuk dijadikan negeri. Pada pendapat beta, tempat ini baik sekali untuk dijadikan negeri.
Apa nama pokok tempat kita berteduh ini? Kayu Melaka namanya, tuanku. Jika demikian, Melakalah nama negeri ini. Apabila ditanya apakah nama pohon tempat baginda berteduh, orang di situ menjawab, Kayu Melaka namanya, tuanku. Maka titah baginda, jika demikian, Melakalah nama negeri ini. W.G. Shalbeng, Sejarah Melayu. Tempat ini dipilih oleh Parameswara mendirikan sebuah kerajaan dengan nama Melaka, sempena dengan nama pokok Melaka, tempat baginda berehat. Parameswara berazam untuk memajukan Melaka daripada sebuah perkampungan nelayan menjadi sebuah pertempatan yang maju dan terkenal. Wawasan beliau menjadi kenyataan. Nama Melaka juga dikatakan berasal daripada perkataan Arab kerana Melaka merupakan pusat perdagangan penting yang sering dikunjungi oleh pedagang Arab. Pedagang-pedagang Arab memanggil Melaka dengan nama Mulahah yang bermaksud pertemuan. Selain itu, Melaka juga disebut sebagai Malakat, iaitu perhimpunan segala dagang. Menurut kepercayaan mitos Hindu, pokok Melaka dalam bahasa Sanskrit dikenali dengan Amalaka, iaitu pokok pertama yang tumbuh di alam semesta. Buahnya mempunyai kuasa ajaib berkaitan dengan kekayaan, kesihatan dan kekuatan fizikal manusia. Pokok itu dikaitkan dengan tempat kediaman Tuhan agama Hindu, iaitu Brahma, Vishnu dan Shiva. Parameswara bukan sahaja bijak mengatur strategi, malah sifat kepimpinan dan wawasan baginda sewajarnya dicontohi dan diamalkan dalam kehidupan seharian.